Selamat datang ke lecture exercise chapter 6. Baik, sekarang saya akan ajar untuk contoh soalan dalam nota lecture. Okay, so the initial pressure of nitrogen dioxide is given. Okay, then let's look at what is important here. Okay, dia bagi tahu at equilibrium pressure of nitrogen monoxide adalah 0.04. Okay, kemudian untuk initial pressure dia sudah bagi tahu NO2 adalah 3 atm. Okay, kemudian soalan pertama, dia minta equilibrium constant untuk pressure. Okay, jadi apa yang kita perlu buat untuk step pertama adalah tulis semula reversible reaction equation. Okay, kemudian seperti yang kita tahu, kalau kita nak tulis KP, maknanya kita kena ada apa? Pilih yang gas sahaja. Okay, so kalau KP, kita tahu kita perlu ada pressure of nitrogen monoxide, pressure of oxygen, okay, product over reactant. Reactant kita juga adalah gas. Okay, dan kena ingat semua pressure ini merujuk kepada at equilibrium. Baik, jadi sekarang kita mula buat apa? Ice table dulu. Jadi kita guna initial pressure atm sebab telah diberi nitrogen dioxide adalah 3 atm. Okay. Kemudian dia tak mention initial pressure untuk nitrogen monoxide atau oxygen. Maknanya tak ada produk form lagi. Okay. Jadi ini adalah reactant, yang ini adalah produk. Okay. Kemudian changes. Changes kita tahu yang ini adalah 2. So dia akan berkurang 2 kali ganda. Kemudian untuk produk tambah 2 kali ganda. Kemudian oksigen hanya tambah 1 kali ganda. Okay. Kemudian pada equilibrium, balance-nya adalah 3 minus 2x. Kemudian nitrogen monoxide 2x, oksigen x. Okay, baik. Jadi kita tengok sekarang apakah maklumat yang telah diberikan. Satu lagi adalah at equilibrium. Nitrogen monoxide adalah 0.04. Okay, maknanya x sama dengan 0.04. Jadi x sama dengan 0.02. Okay, jadi kalau saya tulis semula di sini, oksigen 0.02 at equilibrium. Kemudian yang nitrogen dioxide adalah 3 minus 2, 0.02 sama dengan 2.16. Baik, jadi sekarang kita sudah ada ketiga-tiga pressure pada equilibrium, maka kita boleh mula cari apa itu KP. Okay, baik. Jadi terlupa label 1 dulu. Okay, jadi KP ingat kena tulis apa? Expression dulu untuk dapat satu markah. Kemudian sebab yang ini 2 square NO2 jangan lupa. Kemudian pressure of oxygen. Reactant adalah nitrogen dioxide. Okay. Ini produk tak ada 2. Okay. Reactant ada 2. Okay, square. Okay. Kemudian kita gantikan maklumat yang ada pada equilibrium, iaitu 0.04 square. Sebab dia bagi tahu at equilibrium 0.04. Anda tak perlu times 2 lagi. Okay, sebab dia sudah bagi tahu. Kemudian oksigen adalah 0.02.
Okay, kemudian divided by 2.16 square. Jadi final answer akan dapat 6.86 times 10 to the power of negative 6. Okey, ini soalan satu kita sudah selesai. Jadi maka akan diberikan untuk I stable 1 markah, selesaikan X 1 markah, kemudian expression 1 markah, substitution 1 markah, final answer 1 markah. Baik, sekarang kita teruskan dengan question number 2. Okay, untuk question number 2, dia minta determine the percentage of dissociation at equilibrium for this reaction. Okay, jadi kita ingat kembali question number 2, dia nak percentage of dissociation. Maknanya kita nak change over initial times 100. Okey, initial ini rujuk kepada siapa? Ini, okey, ingat dissociation ini dia hanya merujuk kepada reactant sahaja. Sebab reactant yang terurai, bukannya produk yang terurai. Jadi initial reactant 3. Change 2x. So 2x adalah 2 times 0.02 times 100. Jadi kita akan dapat final answer adalah 1.33%. Okay, kemudian kita teruskan dengan question number 3. Okay, question number 3 dia kata if two nitrogen dioxide, nitrogen monoxide, oxygen are placed in vessel. Kemudian tanya determine if this equilibrium, this system is at equilibrium. Dia tanya kita equilibrium ke tak. Kalau equilibrium ke tak, maknanya dia punya hints adalah kita kena compare Q dengan K. Okay, sama KP pun boleh, KC pun boleh. Okay. Jadi kita teruskan dengan question number 3. Okay, saya letak di sini ya. Question number 3. So, Q sama expression dengan K, iaitu kita masih tulis semula iaitu P NO PO2 PNO2. Jadi, tapi kali ini kita guna yang diberikan, iaitu 2 square 4 divided by bukan 4 ya. Dia adalah oxygen 1 sahaja. Oxygen 1. Kemudian nitrogen dioxide adalah 2 square. Nitrogen monoxide adalah 4. Okay, jawapan akhirnya adalah dapat 4 juga. Okay, jadi kita sekarang bandingkan Q dengan K. Q kita 4, K kita adalah 6.86 times 10 to the power of negative 6. So Q kita adalah lebih besar daripada K. Jadi maknanya sekarang system is not at equilibrium. Okay, Q sama dengan K, baru kita kata dia pada equilibrium. Okay, Q lebih besar daripada K, maka dia bukan pada equilibrium. Okay, jadi soalan ni dia hanya tanya dia at equilibrium ke tak sahaja. Okay, jadi kalau anda nak proceed further, kalau anda nak tahu dia equilibrium shift ke mana, okay, so kalau Q lebih besar daripada K, maknanya expression untuk P produk, P reactant, ini P produk,
P reactant. Okay, maknanya produk mesti lebih banyak daripada yang K. Jadi kalau produk lebih banyak, kita tahu reaktan kurang kan? So reaktan kurang maknanya kita kena pergi shift to the left. Okay, so the equilibrium position shift to the left. Okay, so paling penting kena bagi tahu dulu, not at equilibrium. Okay, kemudian kita tengok bagaimana markah diberikan. Okay, tadi tak beri markah, so 1, 2, 3. Kemudian Q sama expression, substitution, answer, ada buat comparison, 1 mark. Tulis not at equilibrium, 1 mark. Kemudian shift to the left, 1 mark. Jadi untuk soal ini adalah soalan untuk lecture exercise chapter 6. Jadi yang penting adalah anda kena ingat apakah maklumat yang diberikan dan bina apa? ICE table. Kemudian kalau dia minta kira KP atau KC, tengok sahaja perkataan KP, KC, terus tulis expression dulu. Baru kita tahu kita nak cari apa. Kalau dia tanya apa, adakah dia pada equilibrium? So meaningnya dia nak kita apa? Compare quotient reaction dengan equilibrium constant. Kemudian satu lagi adalah percentage of dissociation. Percentage of dissociation hanya merujuk kepada apa saja? Reactant sahaja. Bukannya produk, sebab reactant terurai. Bukannya produk terurai. Baik, itu sahaja untuk lecture exercise chapter 6.